Hello semua, hari ini kita nak review kerusi roda manual boleh berdiri secara automatik. Kerusi roda ini sesuai untuk digunakan di rumah, di office atau di luar rumah. Jadi kalau nak tahu lagi detail, mari kita tengok. Berat wheelchair ini adalah 35 kg dan boleh menampung sebanyak 100 kg. Armrest kiri dan kanan boleh diangkat, mempunyai safety belt yang sangat selesa dan selamat di bahagian badan dan juga kaki. Mempunyai penghadang kerusi yang selamat. Lebar tempat duduk 43 cm. Ada lock tayar manual, safety tayar di belakang, tayar belakang 60 cm dan tayar depan 20 cm. Material wheelchair ini jenis powder coating steel chair. Bateri ada di belakang dan untuk cas, masukkan saja charger di sini. Saya tunjuk macam mana nak guna. Mari, yang pertama, kita duduk dengan selesa dulu. Kemudian kita lock kaki kita. Kemudian kita pakai seat belt di bahagian badan. Dengan roda manual, kita boleh bergerak dengan sendiri. Remote ini, kita boleh berdiri dan duduk tanpa pertolongan sesiapa. Ketinggian maksimum untuk wheelchair ini adalah 138 cm. Jadi dengan wheelchair ini, kita boleh buat kerja dengan mudah. Untuk turun, kita tekan button turun. Jadi kepada siapa yang berminat, boleh terus hubungi kami, harga promosi RM3,850. Bro, tunggu bro.